warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Puan Yang kerana memberi peluang kepada Kepala Batas untuk surut serta dalam perbahasan rang undang-undang ini. Puan, pengurus, Puan Yang kita tidak boleh menolak kepentingan teknologi CCUS dalam mengurangkan pelepasan karbon dan mencapai sasaran net zero. Namun, Kepala Batas berpendapat ada beberapa isu asas perlu diperhalusi dengan tuntas. Puan Yang pertama, kesan ekonomi dan kos pelaksanaan. Menurut laporan Global CCS Institute, kos menangkap 1 tan CO2 boleh mencecah USD 50 hingga USD 120 bergantung pada sektor dan teknologi yang digunakan. Manakala menurut International Energy Agency (IEA) pula kos yang membangunkan infrastruktur CCUS boleh mencecah antara USD 50 hingga USD 100 per tan untuk CO2 yang ditangkap ini. Adakah Malaysia bersedia untuk menanggung kos ini sekiranya kos ini dipindahkan kepada syarikat besar melalui insentif cukai? Apakah impak strategi ini terhadap unjuran hasil negara? Jika terlihat pengalaman negara lain seperti Norway dan juga Kanada, kos operasi yang tinggi sering menjadi faktor kepada kegagalan ataupun kelewatan projek. Malah pelaksanaan projek CCUS ini turut melibatkan kepada subsidi kerajaan yang tinggi. Bagaimanakah kerajaan merancang untuk membiayainya kelak? Pada betul, yang kedua, keberkesanan dan risiko teknologi CCUS. Dari segi teknikal, keberkesanan CCUS masih menjadi perdebatan. Data menunjukkan bahawa kadar kejayaan projek CCUS secara global adalah sekitar 65 hingga 85 sahaja. Ini berbanding masih terdapat pelepasan karbon yang tinggi ke atmosfera. Lebih memangkan kajian oleh Global CCS Institute menunjukkan beberapa tapak penyimpanan karbon mengalami kebocoran yang boleh membawa risiko pencemaran bawah tanah dan juga air bawah tanah. Contohnya yang berlaku di insiden Lake Nyos 1986 di Kamerun di mana pelepasan gas CO2 secara tiba-tiba telah menyebabkan kematian lebih daripada 1,700 orang. Persoalannya, adakah negara sudah bersedia untuk menangguni atau menangani isu seperti ini? Kita perlu mengambil iktibar seperti mana uh, pencemaran yang berlaku terhadap sungai kerih di Pulau Pinang. Sebelum ini saya dah bawakan dalam sidang ini selama lebih 40 tahun masih lagi gagal ditangani sehingga kini turut menjejaskan pendapatan pesawah dan pengusaha asas tani yang rata-ratanya adalah Melayu Islam. Manakala Sungai Kim Kim di Johor pula kesannya bukan sahaja terhadap malam sekitar bahkan lebih buruk menjejaskan tahap kesihatan melibatkan kira-kira seramai 5,848 kanak-kanak dan juga orang dewasa yang terpaksa mendapatkan rawatan sepanjang tempoh berlakunya bencana ini. Poin yang pertua yang ketiga, isu accountability. Siapa yang perlu bertanggungjawab jika berlaku kebocoran ataupun kegagalan dalam proses penyimpanan karbon? Apakah mekanisme pemeliharaan strategik dalam pengurusan operasi dan keselamatan? Adakah terdapat mekanisme pampasan ataupun mitigasi yang jelas dalam akta ini? Apakah kesan kesihatan dan keselamatan akibat potensi kebocoran CO2? Di beberapa buah negara syarikat swasta diberikan insentif untuk menjalankan projek CCUS Tetapi apabila berlaku masalah kerajaan terpaksa menanggung kos pemulihan Pulau Atas mengambil contoh seperti kejadian pencemaran sungai Kim Kim dan Pasir Gudang Johor. Kerajaan negeri terpaksa memperuntukkan kos kecemasan yang besar sebanyak 6.4 juta untuk tujuan pembersihan sungai Kim Kim. Kerajaan perlu berhati-hati agar akta ini tidak dijadikan sebagai alat untuk greenwashing oleh syarikat besar dalam sektor minyak dan juga gas. Kajian oleh Stockholm Environment Institute menunjukkan bahawa beberapa syarikat menggunakan CCUS sebagai alasan ...untuk terus mengeluarkan bahan api fosil dengan alasan mereka menangkap semula karbon yang dilepaskan. Keluarga juga ingin tahu bagaimanakah akta ini akan bertindak sebagai instrumen penguatkuasaan dalam menggariskan pencapaian bandar bebas karbon... ...seperti yang dianugerahkan kepada projek tambakan laut selatan Pulau Pinang PSI yang menerima anugerah berlian... Bandar Redah Karbon oleh Malaysia Green Technology and Climate Change MGTC walaupun masih lagi dalam proses permohonan kelulusan EIA. Poin yang keempat, alternatif yang lebih berkesan sebagai sebuah negara yang kaya dengan sumber hutan hijau tropika dan ekosistem karbon biru, kita sepatutnya meneliti kaedah alternatif yang lebih murah dan lestari seperti pemuliharaan hutan dan tanah gambut yang terbukti lebih efektif dan menyerap karbon semula jadi, peralihan kepada tenaga boleh diperbaiki seperti solar dan angin yang mampu mengurangkan pelepasan karbon secara langsung. Inisiatif ekonomi karbon rendah seperti pejakan karbon yang boleh memberikan insentif kepada syarikat untuk mengurangkan pelepasan mereka. Penyelesaian berasaskan alam semenjadi seperti pemuliharaan ekosistem bakau. Kajian oleh United, United Nation Environment Program UNEP menunjukkan bahawa pemuliharaan hutan boleh menyerap karbon 40 kali lebih murah berbanding CCS. Oleh itu, dasar lebih strategik mungkin ialah memberi insentif kepada peralihan tenaga dan penanaman semula hutan. Akhirnya yang puan ini pertua, walaupun cadangan atas ini mempunyai matlamat yang baik, kita tidak boleh terburu-buru dalam pelaksanaannya. Sebagaimana yang disebutkan dalam ayat Al-Quran surah Al-A'raf ayat 31 bermaksud dan janganlah kamu berbuat kerosakan di bumi setelah Allah memperbaikinya. Maka berdasarkan prinsip ini kita perlu memastikan bahawa sebarang pelaksanaan dasar iklim bukan sahaja berasaskan inovasi teknologi tapi juga mengambil kira keberkesanan ekonomi, kesejahteraan rakyat dan kelestarian alam sekitar. Dan malah sahabat alam Malaysia juga turut menggesa Kerajaan Persekutuan dan khususnya Menteri Ekonomi supaya tidak tergesa-gesa meluluskan rang undang-undang ini tanpa perbahasan dan perundingan dengan lebih teliti. Justeru, Kepala Batas menyeru agar kerajaan menjalankan kajian lebih menyeluruh dan mendapatkan maklumat yang lebih luas sebelum mengubat akta ini supaya kita tidak terperangkap dalam solusi teknologi yang akhirnya lebih memudaratkan daripada memberi manfaat. Sekian, terima kasih. Terima kasih yang berhormat.